Goes to purple. 10 seconds. Balik dengan pokar. 1 hour. Betul apa ni Ron? Gapun. Gapun. Ini pergi ke mana organisasi? Dilapas god. Apa pintu train itu? Wah nak. Sunod si 26 sakit lang ha mana ni kebutangan no goes to purple 10 seconds sigira 5 4 3 2 1
bro. Tumbah penuh kok. Oke. Mau nih. Atras. Jaging na to. Ahak. Hala. Pindah muka guys. Di mata bang. Mantap bang, musuh. Thank you. Rockies.
Baik, baik. Mana ko dal? Mauro de Reno. Baik, baik.